Nama saya Li Cheng Du. Hari ini, kita akan membincangkan isu kenaikan harga barang di Malaysia, terutamanya keperluan asas seperti makanan. Kenaikan harga barang bukan fenomena baru. Sejak beberapa tahun yang lalu, rakyat Malaysia terus dihantui dengan tren kenaikan harga ini. Menurut laporan Sina Harian 12, Januari 2022, kenaikan harga ini terus menganjalkan fikiran rakyat negara pelbagai faktor menyumbang kepada kenaikan harga ini. Peluasan skop cukai jualan dan cukai perkhidmatan SST yang akan bermula Mei 2025 akan menyebabkan lebih banyak kategori barangan dan perkhidmatan dikenakan cukai sekaligus meningkatkan harga barangan. Selain itu, peningkatan gaji minimum kepada RM1,700 sebulan bermula Februari 2025 akan menambah kos operasi syarikat menyebabkan harga produk naik inflasi yang tinggi dan penurunan nilai ringgit turun memberikan tekanan kepada perniagaan untuk menaikkan harga barangan kerana ia meningkatkan kos bahan mentah dan import. Ketidaksabilan global seperti konflik antarabangsa dan pandemik juga boleh menjejaskan rantai yang bekalan dan meningkatkan kos pengangkutan laut. Kenaikan harga barang bahan mentah seperti minyak mentah dan gandum di pasaran global turut memberi kesan kepada harga barangan harian seperti minyak masak dan roti. Kenaikan harga barang ini membawa kesan yang signifikan kepada rakyat Malaysia. Ia menyebabkan penurunan daya beli, terutamanya golongan B40 dan M40. Mereka yang berpendapatan rendah dan sederhana akan mengalami kesukaran untuk memenuhi keperluan asas. Tren kenaikan harga ini juga boleh menyumbang kepada peningkatan kadar hutang isi rumah dan menumpul tren pertumbuhan gaji pekerja di Malaysia. Dalam jangka masa panjang, ia boleh mempengaruhi st stabiliti ekonomi negara dan memburukkan kebimbangan rakyat terhadap dasar kerajaan. Timbalan Gubernur Bank Negara Malaysia, Datuk Mazuni Syam pernah memaklumkan bahawa sejak tahun 2019, Gaji nominal setiap pekerja hanya meningkatkan sebanyak 7% berbanding kenaikan harga keseluruhan iaitu 9.3%. Manakala harga manakan makanan meningkatkan sebanyak 17.4%. Ini menunjukkan bahawa pertumbuhan gaji pekerja tidak sejajar dengan kenaikan harga. Untuk mengatasi isu ini, kerajaan perlu mengambil tindakan strategik untuk meningkatkan pendapatan rakyat seperti meningkatkan pelaburan perkanti dan mencipta peluang pekerjaan berproduktiviti tinggi. Selain itu, kerajaan perlu menilai kebengkatungan negara terhadap tenaga buruh dari luar negara yang tidak berkemahiran tinggi. Sebagai rakyat, kita perlu bijak berbelanja. Kita boleh menggunakan platform perbandingan harga, membeli secara bukan, mencari tawaran dan diskaun serta mendukung produk tempatan. Dengan demikian, kita dapat mengurangkan kesan kenaikan harga barangan dan meningkatkan kualiti hidup kita. Sekian, terima kasih.